لسه دون Tungnya siam je. Patihan tu kong eh om. Panaya muda. Patihan fapa kat tungnya. Itu kita. Iswanu kat tungnya ming. Hai. Iswaka kong eh anken beka. Kasta. Lam dona ni. Lam dona. Hey, mana? Lokal lo? Hey, hey, hey. Lokal lo ku motor. Ceri kalau mante, lo mante. Kalau ni, ka, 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 ka ni mai. Kalau ni. Oh,